Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari Grup 10 dan kami ingin membentangkan problem-based task 1, Introduction to Network. Dan ini adalah grup member kami. Yang pertama ialah Muhammad Akhar Rifqi, iaitu saya, dan nombor matrik saya ialah 1173. Yang kedua ialah Muhammad Fahdi Monir dan nombor matrik saya ialah 1180. Yang terakhir ialah Muhammad Zulhaikal dan nombor matriksnya ialah 1184. Untuk step 1, kami perlu construct subnetting table. Dan ini adalah subnet table yang kami telah lakukan. Untuk subnet number 0, network addressnya ialah 192.168.3.0.0. Untuk first host, 192.168.3.0.1. Untuk last host, 192.168.3.0.14. Broadcast address ialah 192.168.3.0.15. Untuk subnet yang pertama, yang pertama, network address ialah 192.168.3.0.16. First host ialah 192.168.3.0.17. Last host ialah 192.168.3.0.30. Broadcast ialah 192.168.3.0.31. Untuk subnet number yang kedua, network address ni ialah 192.168.3.0.32. 192.168.3.0.33 ialah first host. 192.168.3.0.46 ialah last host. 192.168.3.0.47 ialah broadcast address. Subnet number yang ketiga, 192.168.3.0.48 ialah network address. 192.168.3.0.49 ialah first host. 192.168.3.0.62 ialah last host. 192.168.3.0.63 ialah broadcast address. Untuk subnet number yang keempat, 192.168.3.0.64 ialah network address. 192.168.3.0.65 ialah first host. 192.168.3.0.78 ialah last host. 192.168.3.0.79 ialah broadcast address. Untuk subnet number yang kelima, 192.168.3.0.80 ialah network address. 192.168.3.0.81 ialah first host. 192.168.3.0.94 ialah last host. 192.168.3.0.95 ialah broadcast address. Untuk subnet number yang keenam, 192.168.3.0.96 ialah network address. 192.168.3.0.97 ialah first host. 192.168.3.0.110 ialah last host. 192.168.3.0.111 ialah broadcast address. Dan yang terakhir, subnet number yang ketujuh, network addressnya ialah 192.168.3.0.112. Untuk first host ialah 192.168.3.0.113 dan last hostnya ialah 192.168.3.0.126. Dan yang terakhir, broadcast address 192.168.3.0.127. Ini adalah formula yang kami gunakan untuk mencari network address, last host, first host dan broadcast address. Step 2, build network topology on packet tracer. Dan ini adalah topology yang kami telah lakukan dalam packet tracer kami. Step 3.1, construct basic switch configuration. Configure the switches according to the following guideline. Dan berdasarkan switch yang kami telah lakukan, kami telah melakukan message "This is for my group only". Kami juga telah menukar host name iaitu admin group 10 termasuk switch-switch yang lain. Dan kami juga telah mengenakan password dan virtual password untuk switch ini. 3.2, construct basic router configuration. Sama seperti switch, kami telah configure router. Kami telah menukarkan hostname sebagai router group 10 dan mengenakan password dan encryption untuk router ini. Itu saja daripada saya. Thank you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Fatih. Jadi saya akan menerangkan tentang step 4.1, iaitu assign the subnet location to the network. So yang pertama ialah PC admin. Jadi
IP address-nya adalah 192.168.3.0.3.0. Subnet mask dia adalah 25.25.255.240. Jadi default gateway-nya adalah 192.168.3.0.17. Untuk PC Finance pula adalah IP-nya iaitu 192.168.3.0.4.6. Subnet mask dia pula adalah 255.255.255.240. Default gateway-nya adalah 192.168.3.0.33. Untuk PC guest pula adalah IP-nya iaitu 192.168.3.0.78. Untuk subnet mask 255.255.255.240. Default gateway-nya adalah 192.168.3.0.65. PC technician pula adalah IP address 192.168.3.0.62. Subnet mask 255.255.255.240. Default gateway-nya adalah 192.168.3.0.49. Step 4.2 pula, use following guide to assign IP address. Jadi ini adalah router untuk grup 10, iaitu gigabyte 0/0, IP-nya adalah 192.168.3.0.1. Seterusnya adalah 1/0, IP-nya adalah 192.168.3.0.17. Gigabit 2/0 pula adalah 192.168.3.0.33. Bagi 3/0, IP-nya adalah 192.168.3.0.49. Untuk 4/0 pula adalah 192.168.3.0.65. Yang terakhir adalah 5/0, IP-nya adalah 192.168.3.0.81. Okay. Bagi device admin group 10 pula adalah bulan satunya IP 192.168.3.0.18. Bagi device finance group 10 pula, bulan 1 IP-nya adalah 192.168.3.0.34. Device technician pula, bulan 1 IP-nya adalah 192.168.3.0.50. Device guest group 10 pula, bulan 1 192.168.3.0.66. Dan yang terakhir bagi device receptionist group 10 adalah bulan 1, iaitu IP-nya 192.168.3.0.82. Jadi saya akan berikan kepada pembentangan yang seterusnya. Yang seterusnya adalah step kelima. Step kelima adalah set up wireless configuration on P2. So, wireless configuration ini melibatkan dua device. Yang pertama laptop, yang kedua adalah smartphone. So, pertama sekali IP address untuk laptop adalah 192.168.3.0.81. Subnet mask dia 255.255.255.240. Default gateway dia 192.168.3.0.94. Dan seterusnya untuk IP address smartphone 192.168.3.0.81. Subnet mask dia 255.255.255.240. Default gateway-nya adalah 192.168.3.0.94. Ni adalah device name untuk wireless router. So untuk IP address-nya adalah 192.168.3.0.94. Dan untuk dua device iaitu laptop, yang pertama adalah wireless 192.168.3.0.82. Dan untuk device yang kedua adalah smartphone, IP address-nya adalah 192.168.3.0.81. Dan seterusnya adalah step 6, complete the table summary of assigned IP address.
So segala maklumat dalam database kami iaitu IP address, default gateway and subnet untuk setiap router, switch and PC telah dimasukkan dalam table ni. Okay, so last stepnya, step 7, verify connectivity. First, from source PC admin to destination PC finance. This is our result, our screenshot. Second, PC finance to PC receptionist, and this is the result. And third, from PC admin to switch receptionist, and the result our screenshot. Number 4, smartphone to laptop. This is wireless connection, and our result, our screenshot and our PC. And number 5, PC connection to hotel group number, and this is the result. And the last one, from PC guest to switch guest, and this is our last result. So thank you, that's all from us.